Nama dia John. John. Tumpah. Tumpah tadi. Ha? Nasib baik tak ada kemalangan jiwa yang berlaku. Semuanya masih dalam keadaan yang baik. So don't worry guys, okay? Nak potong tu pun susah. Tak ada lah. Okay, kita lock yang tu eh. Dah, wait, wait. You want back me? No. The office. Let's sign. Let's sign check. You touch. You tak yakin lah. You tak yakin kita ada juta-juta. Tak boleh macam tu. Eh, dia. Wait, wait. Tak ada orang back me. Nak gini? Love your face. Let's sign check. Juta tu. Tuk, tak tengok beg ni. Nak pergi ofis dah. Nak cain. Nak cain cek berjuta-juta. Nak cain cek berjuta. Idiot! Where you going? Tak tengok beg ni. Nak pergi ofis. Nak cain cek berjuta-juta. Akhirnya datangnya. Okay. Air gula eh. Okay, macam ni sikit. Sabar, sabar. Kalau tak ada orang, aku pakai tangan je. Serap. Hiburkan aku, Amin. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Tapi kok tangan dia tak boleh berhenti sekarang ni? Tak boleh ni. Macam mana ni? Encik tolong. Tolong. You know nothing about cooking.